Kami bawakan kepada anda produk yang memang terlaris jualannya di Go Shop. Tak payah nak cerita dah kan? Kan? Shimono Vacuum Cleaner yang kami bawakan kepada anda hari ini. Nampak tak? Satu set yang cukup lengkap dengan rekaan yang cukup eksklusif. Tu jari sini dia punya ringan dia. Alright, itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat dia punya bekas ini diperbuat dari polikarbonat. Ini yang anda lihat, dia adalah polikarbonat yang tahan lasak. Di bahagian dalam, dia punya filter tu stainless steel. Tahan, orang kata bebas, orang kata kena calar ke apa benda, dia kurang. Kat situ memang tahan lasak. Okey, dan yang seterusnya di bahagian tepi ni pula, kalau anda lihat, dia macam ada sisik kat sini. Kiri dan kanan, kita tunjuk pada anda. Nampak? Di sebelah sini. Sisik, dan juga kat sini. Tujuan dia adalah untuk riliskan, orang kata, pemanasan. Sewaktu kita vacuum, kan panas. Betul. Tapi dia akan kurangkan pemanasan tu. Dan didatangkan dengan sistem Pro Cyclone. Apakah dia Pro Cyclone? Pro Cyclone ni berlaku bila masuk sampah kotoran. Bila dia terperangkap ni, dia akan berputar seperti puting beliung kakak. Okey, didatangkan dengan 8 aksesori. Ini kita teruskan dengan aksesori yang seterusnya ni. Okey, kita akan vacuum pasir-pasir ni. Tengok bagaimana kuasa sedutan dia dan berapa cepat dia akan menyedut segala ini. Nampak tak? Ini batu-batu kecil. Pasir-pasir halus. Pasir-pasir halus. Dia macam gini tau. Vacuum Shimono ni dia pantang awak sampah. Dia macam magnet. Dia nampak je dia sedut. Nampak je dia sedut. Bermakna sekali jalan je dia dah boleh sedut. Yes, Selalunya vacuum jalan. biasa kita kena buat 2-3 kali barulah dia boleh sedut. Betul. Tapi ini sekali je. Sebelum saya menggunakan vacuum Shimono, kerja saya rumit sikit lah sebab vacuum saya yang lama tu besar dan berat. Jadi untuk membersihkan kawasan di celah-celah kerusi susah sikit lah. Dengan menggunakan vacuum Shimono, dia memudahkan saya kerana dia ringan dan kecil, senang untuk dibawa ke mana-mana lah. Vacuum Shimono ni pun dia punya wire panjang. Jadi untuk yang tinggi seperti langsir saya yang tinggi ni senang saya nak bersihkan lah. Senang untuk sampai ke tempat yang tak boleh kita sampai. Pegang saja dia ringan sangat. Jadi saya sukalah menggunakan vacuum Shimono yang baru ni.